Assalamualaikum, salam Jumaat dan selamat pagi. Okey, berjumpa lagi kita pagi ni dalam aktiviti Jom Deko. Okey, apa yang kita nak buat hari ni? Cuba teka. Ha? Melukis? Salah. Kira? Semalam kita dah kira, hari ni tak nak lamin kira-kira. Alah, semua salah. Hari ni kita nak hias file. Semua ada tak file kertas ni? Ha? Tak ada? Alamak, cikgu dah pesan kat mak awak semalam suruh beli. Tak beli lagi? Okey, tak apalah. Nanti boleh buat hari Sabtu atau hari Ahad nanti. Cikgu nak tunjuk cara untuk membuat hiasan pada file ni. Okey, ni file cikgu. Kita nak hias cantik-cantik. Nak tulis nama. Sebab lepas tu dalam file ni kita boleh simpan hasil kerja kita. Okey, awak boleh hias ikut kreativiti awak sendiri. Kat sini cikgu ada stiker. Ni semua stiker anak cikgu tau. Cikgu ambil sikit nak hias. Okey, cikgu nak hias dulu. Awak boleh tengok. Mula-mula cikgu nak tulis nama cikgu dulu. Okey, kita tulis nama sendiri dulu. Mesti ada nama dekat fail awak supaya tak tertukar dengan murid lain tau. Okey, ni nama cikgu. Ati. Okey, sekarang cikgu nak hias fail cikgu. Awak boleh lukis ataupun awak boleh ambil gambar dari mana-mana buku yang awak tak pakai. Awak boleh gunting. Dan awak boleh tampal gambar tu. Okey. Cikgu nak hias dulu. Nanti cikgu tunjukkan hasil dia kat awak, ya. Ta-da! Dah siap cikgu punya. Ha, nampak ni. Ada rama-rama, ada burung, ada bunga, ada burung hantu. Okey, cikgu nak awak hias fail awak cantik-cantik. Ingat, mesti ada nama tau. Guna je apa saja bahan yang ada dekat rumah awak. Dah siap nanti, jangan lupa ambil gambar fail dan hantar gambar kepada cikgu Ati. Okey, bye. Kita jumpa lagi minggu depan.